sekalipun kita susah tak ada orang nak tolong. Paling sakit bila balik kampung, orang yang senang-senang boleh beli itu beli ini kan. So kita yang susah ni macam dibelakangkan. Nama saya Siti Mikalsum binti Rahadi. Saya berasal daripada Kelantan. Sekarang umur 29 tahun. Saya seorang suri rumah sepenuh masa dan mempunyai dua orang anak. Suami saya bekerja driver lori dan dua-dua asal daripada Kelantan. Daripada dulu memang tak buat apa-apa. Lepas tadi, lepas SPM, Umi bekerja sekejap. Lepas tu, Umi sambung belajar dalam bidang medical assistant lah. So Umi lepas habis belajar, Umi dapat kerja tapi sekejap je. Mungkin tak ada rezeki. Lepas tu Umi kahwin dan jadi suri rumah lah. Suri rumah sepenuh masa, tak ada buat apa-apa. Memang tak ada pendapatan apa-apa. Lepas kahwin terus pindah duduk dengan suami je lah. Sebab lepas sebulan Umi kahwin, memang terus pregnant lah. Kesusahan yang paling perit yang Umi pernah rasa adalah bila family, orang terdekat tak boleh nak terima kita seadanya. Bukan apa, sebab kita susah. Bila balik kampung tak ada duit, orang pandang tu macam mana? Ha, kan? So daripada situ Umi rasa memang Umi perlu ubah. Perlu ubah hidup dan Umi decidekan untuk berniaga. Sampai satu tahap terpaksa buka payung tepi jalan. Jual tepi jalan. Selepas Umi buat kuih tu, yang Umi rasa nak stop sebab Umi terpaksa angkut anak-anak sekali pergi tempat jual kuih. Lepas tu Umi rasa dah letih sangat-sangat. So ternampaklah satu iklan Cik Yana. Sebab Umi memang follow Cik Yana daripada Cik Yana bagi barang mainan baby lagi. So lepas tu Umi PM Cik Yana. Cik Yana bagi nombor Cik Zaza. Umi terus WhatsApp Cik Zaza, tapi bila Cik Zaza bagi tahu harga bermodalkan RM50, memang tak boleh nak cari. Serius Umi cakap tak boleh nak cari. So Cik Zaza cakap tak apa, kalau tak ada modal, start dengan dropship dulu. Dropship dulu, cari dulu customer. Jadi kat situ Umi cari dulu customer, dapat 3 orang sahaja. So Cik Zaza cakap kumpulkan duit, usaha kumpulkan duit sampai RM50 supaya terus naik agent trial lah. Nah, daripada situ memang tekad betul-betul nak buat benda ni. So Umi jual kuih lah. Jual kuih cukupkan RM50. Lepas tu cukup duit, Umi terus WhatsApp Cik Zaza. Cik Zaza minta jumpa dia dekat, masa tu kita orang jumpa dekat festival Hebok Shah Alam. Dengan bermodalkan RM30 tadi, Umi berjaya habiskan dalam masa 2 hari rempah tu. So Umi pun follow apa yang Cik Zaza cakap dan alhamdulillah. Umi pun tak sangka, memang terkejut gila-gila. Sebab bila buka akaun ada RM40,300 lebih lah. Yang untung ni memang Umi asingkan terus untuk mak lah. Untuk mak kat kampung. Lepas tu untuk anak-anak nak beli kan. Dulu memang kita orang tak adalah macam sesenang sekarang lah. Alhamdulillah. Kalau nak makan sedap-sedap pun boleh terus pergi. Tak perlu nak fikir tunggu gaji lah. Tak perlu. Umi ingat balik impian Umi, BY Umi. Sebenarnya BY ni pada arwah ayah Umi lah. Itu yang paling besar. Sebab tu Umi kuat semangat. Jatuh ke, bangun ke, Umi tetap ingat BY Umi. Sekalipun kita susah tak ada orang nak tolong. Kan? Paling sakit bila balik kampung, orang yang senang-senang boleh beli itu beli ini kan. So kita yang susah ni macam dibelakangkan. So dekat situ memang impian terbesar lah. Umi nak ubah hidup. Umi tak nak duduk rumah sewa. Sekarang ni yang mengata tu mungkin terdiam dan tak pernah pun datang rumah Umi. Serius Umi cakap memang dia tak pernah datang. Dia tak pernah support, like ke, komen ke Facebook, tak pernah support. Sebab apa? Sebab dia dah memang iri dengan kita walaupun dia family kita.
dugaan dan cabaran paling besar adalah kata-kata orang yang paling dekat dengan kita. Itu yang buat kita jatuh. Tapi sekarang memang taklah. Umi memang dah konkret habis-habis, takkan jatuh dah. Sebab Umi dah pekatkan telinga, dah tutup mulut. Apa yang dia nak cakap, dia cakap. Sebab Umi tak nak cakap banyak, Umi akan buktikan dengan result Umi. Kalau nak ikutkan rasa susah, semua pun pernah susah. Umi sendiri pun pernah susah. Daripada modal RM50, Umi boleh buktikan sekarang RM40,000. Sebab apa? Sebab kita usaha. Kita nak, kita kena usaha.